imam suruh muazin qamat okey sepatutnya bilal kena lah iqamat tapi bilal ni tak mau iqamat pasal apa bilal ni tengok di belakang dia toleh belakang ada dua orang tengah sembahyang sunat tengah sembahyang sunat kemudian adalah seorang makmum ni pula dia tengok ah bilal bilal apa tangguh qamat ah boleh kot dia kata boleh dan kot sembahyang sunat ni Ah uh, orang tu, orang tu. Yang apa dia? Dia tengok bila dia tangguh iqamat walaupun uh, imam dah dah arahkan uh, supaya qamat, dia tengok keadaan tu berlaku, dia kata, "Oh, ni ada ni supaya sunat ni." Ha, uh, dia pun datang lambat, tengok macam tu, "Oh, ya, ada ni nak semai sunat ni." Dia pun nak sembahyang, ha, hukum dia apa? Adakah makruh juga ataupun tak makruh? Faham? Ha, uh, kita nak jawab persoalan tu. Belum belum jawab lagi. Baik, kemudian Ah uh, tu yang pertama atau ia tidak disuruh atau ia yakni muadzin tidak disuruh oleh imam qamatkan semayang imam tak suruh tetapi diketahui mengikut adat yakni mengikut kebiasaan masa memulakan qamat itu telah sampai ha, jadi hari ini kita banyak pakai kaedah ni apa dia? Lepas azan ya, lepas azan masa berjalan. Masa apa dia tu? Masa lepas azan nak ke iqamat tu dekat jam tu kan? Dia ada berapa minit tu? Ada apa uh, berapa? 9. Ah, 9 minit. Oh, tak bila kita ada. Tok bila kita jawab sini. Ah, 9 minit. Baik. Itu dipanggil adat kebiasaan tu. Dah siap dah tu. 9 minit. Uh, untuk memberi ruang kepada makmum semayang sunat qabliyah. Tapi dia kena semayang. Lepas azan tu dia kena semayang dah. Tak jangan tunggu-tunggu. Tapi ada juga orang yang datang kemudian datang lewat sikit. Bila dia datang lewat masuk masjid dia tengok jam ada 50 second lagi. ada. Ah kan. Ada dia tengok jam tu. Oh ada 50 second, ada 60 second lagi, minit lagi. Dan god ni, dan god. Dia pun boleh-boleh lah nak sembah sunat tu. Padahal waktu iqamat dah dah apa dia? Mengikut adat dah dekat sampai ni tu. Mana dia 50 saat lagi. Dia boleh-boleh nak sembah. Ha, dalam keadaan macam tu, apakah perbuatan dia tetap nak sembah sunat walaupun waktu iqamat berdasar kepada kebiasaan dah hampir uh, makruh ke atau tidak? Ah ha, jadi dua gambaran tu salah Jadi apakah orang yang macam tu dia sembah sunat dalam dua keadaan? Keadaan yang pertama Imam suruh Bilal uh, iqamat Bilal tangguh pasal apa Bilal tangguh Bilal tengok ada 3 4 orang sembahyang sunat jadi patu bila ada seorang tengok dia kata oh ini ada chan ni dia pun nak lah sembahyang sunat uh, jadi perbuatan dia tu uh, kalau dia sembahyang sunat juga uh, apakah makruh ataupun tidak itu yang pertama yang kedua Bilal belum iqamat tetapi tengok jam ada 50 second lagi sebelum iqamat itu dipanggil adat kebiasaannya berasal pada tengok pada kaedah jam jam yang telah diset jadi uh, yang lain semua dah selesai dah ada pula orang kemudian baru datang tengok, dia tengok jam eh ada 50 second dan lagi kot entah macam mana dan dia nak sebayang tak tahu dia tu betul tak fikiran dia dan lagi kot 50 saat ni mana dan dua rakan kalau kalau sebayang pun jadi macam hak Indonesia tu lah tak sebayang kartun tu oh, wah Akbar. Tuna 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 Hak yang sembahyang Indonesia sembahyang tarawih tu 20 rakaat apa dia? 2 minit je. <laughs> kalau sembahyang itu, dan lah. Itu sembahyang apa nama kalau macam tu tu sembahyang ribut macam tu tu. Betul tak? Jadi nak kata kalau 50 second tu hmm, tak payahlah gagah sembahyang sunat tak payahlah. Tunggu jelah apa tu bila qamat sembahyang tak apa sembahyang sunat ni kalau kita tak dan boleh kita apa dia? Boleh kita qada selepas. Tak apa. perbuatan ni pernah dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Ya eh, apa dia? Dalam hadis sebut Nabi SAW satu ketika terlepas ni Terlewat Daripada nak semayang sunat fajar Jadi Nabi dah terlewat Jadi masuk-masuk masjid Nabi perintah qamat semayang Lepas semayang subuh tu Nabi qadak Qabliah tu Ini perbuatan Rasulullah Rasulullah SAW Jadi kita yang masuk lewat ni Tengok jam Oh ada seminit lagi Dan Jangan kalau kau sembahyang juga nescaya masa sembahyang tu apa dia sia silap bilal ni pula tunggu dia pula sudah <laughs> ataupun kalau dia tengah dia sembahyang juga bilal tak bagi canda bilal akan iqamat jadi terlepas takut terlepas tak danlah takbiratul ihram dengan dengan imam baik dua gambaran masalah ni bagi orang yang gagah juga nak sembahyang sunat hukum dia sembahyang sunat tu makruh ke atau tidak ha padahal dia angkat takbir tu Bilal belum iqamat lagi tapi hampir-hampir nak iqamat jadi dikira macam mana itu makroh ke tidak jadi sama tak hukumnya macam kita semayang sunat ketika Bilal sudah iqamat tadi kita sebut tadi tajuk kita makroh semayang sunat ketika Bilal sudah iqamat yang tu jelas makroh kalau dibuat juga faham tu itu Bilal dah iqamat yang ni Bilal belum iqamat dengan dua gambaran tadi tu benar tak Ah, ha, jadi tapi hampir-hampir nak iqamat. Jadi adakah hukumnya sama seperti bila al-qamat kau masuk sembahyang lagi padahal bila dah qamat itu jelas makruh. Tapi yang ni bila belum qamat tapi hampir-hampir nak qamat dia sembahyang juga sunat, makruh atau tidak? Ah ha, jadi jawapannya mengikut pendapat yang muktamad dalam mazhab kita ya eh, mazhab Syafi'i ni. Bahawa perbuatan tersebut makruh hukumnya sama makruh macam apa dia bila Bilal dah iqamat dia gagah juga semayang sunat masa Bilal dah iqamat dia semayang sunat makruh yang ini makruh juga walaupun Bilal belum iqamat tapi Bilal hampir-hampir nak iqamat ada berapa ha? ada beberapa saat lagi Bilal nak ikamat belum ikamat Mas, kalau dia semayang juga hukumnya sama yakni makruh makruh. Ini pandangan yang muktamad. Baik. Kemudian di kata sini kerana ha, pasal apa makruh? Padahal Bilal belum lagi iqamat. Cuma Bilal tu hampir-hampir nak iqamat. Dalam dua gambar masalah kita sebut tadi tu, Bilal hampir-hampir nak iqamat. Mana kalau dia semayang juga haruslah masa dia tengah semayang tu Bilal iqamat. Dia akan jadi macam tu. Jadi hukum dia makruh juga. Pasal apa dikatakan makruh? Kerana dia panggil illah dia panggil. Illah ni sebab apa kata makruh? Kerana barang yang hampir barang yang hampir kepada sesuatu perkara diberikan hukum perkara itu. Ah ha, ni kaedah usul fiqh ni. Ma qaraba yu'ta hukmuhu. Barang yang hampir kepada sesuatu perkara hukumnya sama perkara itu tadi kita sebut apa dia kalau bilal sudah iqamat kan kalau bilal sudah iqamat semayang sunat juga maka hukumnya makruh kalau dia semayang semayang sunat bilal belum iqamat cuma hampir-hampir nak iqamat hukumnya apa makruh juga pasal apa makruh kerana hukumnya mengikut kepada hukum asal. Hukum asalnya apa dia? Barang siapa yang semayang yang masuk semayang sunat padahal Bilal sudah iqamat, maka hukumnya ma makro. Begitu juga hukum ini disamakan. Dipanggil ma qaraba syai'an yuqta hukmahu. Barang yang hampir. Ah, ha, dia masuk semayang hampir-hampir nak iqamat walaupun Bilal belum iqamat. Ada 30 second lagi contohnya kan hampir-hampir nak iqamat tu jadi bila bilal belum iqamat tapi hampir-hampir nak iqamat maka hukumnya ambil hukum asal apa dia makruh juga kalau kita sampai lewat tengok bilal dah standby dekat nak qamat tak payahlah gagah-gagah dia kata ada 30 second 40 second tak payah 30 second 40 second tak payah tak payah kira apa dia kalau nak rebut juga fadilat sembahyang sunat tu dah biasa buat rasa galat kalau tak buat kau buat lepas bayang fardu qada kan tak apa bahkan itu perbuatan yang ditunjukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jangan gagahkan juga masa tu pasal apa hukumnya dah la makruh Yalah, ala makruh je ustaz. Eh makruh je. Sembahyang sah tak? Sembahyang sah tak saya tanya ustaz. Oh dia pula tanya ustaz. semayang sah tak? Eh, semayang sah lah. Tapi makruh. Ala makruh je. Ustaz kata itu makruh tak berdosa kan? Ah ha, tak berdosa pun. Kan? Eh makruh tu dibenci syarak tu kan? <tik> tuk -tuk. Takkan kau nak buat sesuatu amalan yang syarak mempertikaikan. Syarak membencinya. Itu maksud makruh. Makruh ni karah karah. Sesuatu kan? benda yang dibenci pada hukum syarak. Itu makruh walaupun tak berdosa. Nah, tak sampai berdosa, tapi syarak benci tak? syarak membenci perbuatan itu. Jadi, buat apa kau buat satu perbuatan yang dibenci syarak? Ah, ha, dia. Kalau kau jenis orang yang eh saya ni jaranglah saya apa tu? Saya ni jenis orang istiqamah sunat ni. Hari ni je terlewat sikit. Apa salahnya? Ada 40 second lagi tu sunat. Dah ini hukum fiqh. Makruh. Ma, Ma qaraba syai'an yu'ta hukmuhu. Hukum yang hampir tu dikira hukum asal. Nah, ha, kaedah ada begitu. Jadi tak apa lah, tak apalah bukannya dosa pun oh, dah kan sunat tu kalau dengar tak apa boleh qada pun selepas benda tu tak ada masalah tak ada. ha gitu cuma jangan gagah juga jangan gagah dia kira gagah tu sebab apa bilal nak qamat tapi aku tengok jam ada 60 second lagi <laughs> jadi dia sembang tu pun tengok mata dia tengok kat jam je 59 58 57 dia kira pula dah dah sebab yang tu Habis Fatihah habis semua, berterabur habis dia baca. Pasal apa? Dok kira. Sempat tak sempat ni? Sempat tak sempat ni? <laughs> Jadi tak payah. Uh, hukumnya apa? Ma qarada hukmahu. Jadi hukumnya makruh juga ikut hukum asal.